Uh, secakak ini yang kita boleh sahkan a uh, sebanyak dua saman dua saman telah difailkan satu oleh uh, a rasmanan media terhadap tegubat dan satu lagi daripada arus juta kepada tegubat iaitu kita akan hadapinya di mahkamah nanti a um, ada juga sebenarnya satu notis tuntutan yang telah diserahkan oleh salah satu pihak yang berkenaan yang tidak puas hati dengan apa yang telah dilakukan oleh Cikgu Pat dan atau pasukan peta iaitu kita telah pun jawab notis tuntutan tersebut dengan menyatakan bahawa kita mempunyai fakta-fakta yang insyaAllah akan memihak pada kita dan juga peta serta Cikgu Pat melaksanakan apa yang rakyat seharusnya lakukan iaitu untuk melawan rasuah dan sebagainya so itu status yang ada setakat ini so dua dah masuk mahkamah satu masih notis tuntutan ok yep. Uh, berkenaan dengan kes-kes uh, jenayah yang ada kaitan dengan laporan-laporan yang -laporan dibuat, kita belum dengar apa-apa lagi uh, pertuduhan dipanggil untuk siasatan telah beri kerjasama dan sehingga sekarang kita belum uh, mendapat makluman, sama ada kertas siasatan tersebut dah siap atau tidak siap, uh, sama ada pertuduhan akan dibawa atau tidak tapi seperti mana biasa, kalau ada pertuduhan, kita bersedia untuk menghadapinya dan membuktikan insyaAllah uh, pembelian kita bermerit di mahkamah sekiranya dituduh. Tapi dia dapat dia ada. Ya. Dari segi salah satu tindakan iaitu oleh Laksmana Madia tersebut uh, telah pun ada satu gang model ataupun telah pun ada satu injangsi. Injangsi menghalang penerbitan kenyataan-kenyataan uh, kenyataan -kenyataan terkait dengan kes tersebut. Dan uh, kita itu adalah injangsi sebelah pihak. Kita baru terima semalam melalui email. Dan uh, kita akan lawan indangsi tersebut apabila yang ditetapkan pada tarikh yang akan datang di mahkamah. So itu setakat uh, tentera, setakat tindakan-tindakan yang telah dikenakan akibat uh, apa yang cikgu buat-buat bersama dengan peta kerana ini merupakan sesuatu yang rakyat perlu tahu ini sesuatu yang rakyat mesti prihatin dan ini adalah lawan kita iaitu rasuah itu musuh nombor satu negara. Saya juga mengambil kesempatan ini untuk uh, menyatakan bahawa hari ini terbukti Datuk Syi Anwar Ibrahim terbukti Kabinet Malaysia terbukti Kerajaan Madani telah gagal menangani isu Azam Baki Kabinet telah bermesyuarat dan telah menyatakan akan ada satu jawatan kuasa bebas yang diketuai saya percaya atau dianggotai sekurang-kurangnya oleh tiga yang kita tahu sekarang iaitu satu peguam negara kedua ketua setiausaha negara dan ketiga pengarah perkhidmatan awam. Tuan-tuan dan perempuan, alegasi atau dakwaan yang dikeluarkan oleh Bloomberg, dia bukan sahaja mengenai saham 17.7 juta velocity bernilai sekarang ini lebih kurang 800 ribu ringgit. Ia sebenarnya jauh lebih besar daripada itu. Ia menunjukkan satu trend atau pattern atau corak bahawa agensi SPRM ini sekarang ini sedang diperkudakan perkataan yang digunakan, terma yang dilabelkan oleh SPRM oleh Bloomberg yang merupakan sebuah penerbitan antarabangsa, kartel mafia atau kartel korporat. Dakwaan-dakwaan terkait dengan pegawai-pegawai SPRM uh, digunakan oleh agensi, uh, digunakan oleh pihak-pihak tertentu untuk menekan uh, syarikat-syarikat yang ada dalam bursa dakwaan bahawa kononnya ada pistol digunakan dakwaan bahawa uh, ada uh, apa dia panggil tekanan ugutan untuk mendakwa setengah-setengah pihak kalau tak jual saham kepada pihak lain dakwaan bahawa mereka ni dibelanjakan dengan karaoke dengan dengan parti dengan dengan pelbagai perkara lagi dakwaan bahawa Azam Bakti menelipon Ketua Polis Negara atau polis minta supaya pistol dipulangkan balik kepada kawan rapatnya yang terlibat dalam Uh, ugutan ini, dakwaan bahawa uh, mereka bawa saksi-saksi dalam bilik Kemudian tekan suruh serah uh, saham pada harga yang jauh lebih rendah Ini semua adalah dakwaan-dakwaan yang serius Dia bukan terkait dengan 17.7 juta saham velocity Yang sehingga sekarang Datuk Azam Rakyat masih belum beri jawapan yang betul So apabila ada dakwaan-dakwaan sebegini rupa berlaku Dia tidak ada pilihan lain dia tak boleh buat jawatan kuasa bebas lepas tu masih benarkan Tan Sri Azam Baki berada sebagai ketua pesuruhjaya SPRM. Dia tak masuk akal kerana saya percaya Datuk Sri Anwar Ibrahim dan mereka yang berada dalam kabinet kesemuanya tak faham apa yang sedang berlaku. Semalam Azam Baki pagi tadi minta maaf. Pagi tadi Azam Baki katakan dia bersedia untuk membela diri dia. Kalau dia bersedia untuk bela diri dia, beranikanlah uh, diri kamu. Jangan bela diri semasa kamu masih pegang jawatan pusuruh jaya. Kalau kamu masih ketua pusuruh jaya, yang mana SPRM tu siri, digerungi dan ditakuti oleh polis, macam mana polis akan siasat? Bagaimana ketua pusuruh jaya yang masih pakai topi ketua pusuruh jaya, akan jawab soalan-soalan sekiranya soalan-soalan itu datang daripada mereka yang berada di bawah dia. So, apabila Azam Baki menyatakan dia sanggup membela diri dan sekarang kita dah tahu sekurang-kurangnya telah ada satu laporan polis dan telah difailkan oleh Albert A di IPD Petaling Jaya tadi, so ini menduga semangat dan kekuatan dan keberanian Ketua Polis Negara kita nak tahulah sama ada report polisi juga akan makan masa 18 bulan seperti kes susurau ke ataupun dia akan disiasat dengan terbuka dan jelas dan dipanggil Azam Baki dan orang-orang lain yang terlibat dan dipanggil reporter Bloomberg tersebut ingat isu Bloomberg ni contoh macam Casino Forest City Bloomberg juga yang menulis so pada saya kita tidak ada pilihan lain kecuali untuk Dato' Seri Anwar Ibrahim menggunakan kuasa beliau sebagai penasihat ulung isu ini kepada dunia mahamulia Sri Barikamberi Baginda Putera Agung untuk menasihatkan uh, Azam Baki direhatkan buat sementara waktu tugas beliau dipangku oleh orang lain dan Azam Baki disiasat habis-habisan kerana kita tidak boleh biarkan reporter daripada luar, wartawan asing memalukan negara kita sebegini rupa ya saya faham Tan Sri Azam Bakir ada hak dari segi undang-undang pertahankan diri, kita hormatnya itu tapi kalau ada hantar notis tuntutan siapa-siapa saja boleh buat kita nak tengok saman itu difailkan dan kita mahu tengok bicara bagi saman itu dipercepatkan So akhirnya apabila kita mempunyai jawapan yang diberikan oleh Perdana Menteri dan dalam Kabinet dengan bangga mereka menyatakan jangan buat keputusan tunggu jawatan bebas. Siapa ahli-ahli jawatan bebas? Peguam negara. Siapa yang lantik? Tuanku. Nasihat siapa? PM. Siapa KSN? Siapa yang nasihat lantik? PM. Azam Baki. Ketua Pesuai SPRM. Siapa yang lantik? Tuanku. Nasihat siapa? PM. So, akhirnya kegagalan ini menunjukkan kegagalan sistem dan kegagalan Perdana Menteri. Tak boleh. Bukan jawatan kuasa bebas jawapannya. Jawapannya adalah rehatkan azam baki, lakukan siasatan penuh. Isu terkait dengan amla, isu terkait dengan salah guna kuasa, isu terkait dengan tata kelola, isu terkait dengan pilihan, pilihan penjawat awam, isu terkait dengan Farhan pasal Salvador, isu terkait dengan uh, lain-lain mereka dalam uh, public listed companies. Ini semua duit, kuasa, pangkat bergerak seiringan ni. Kalau kita tidak berjaga-jaga, maka hancurlah reputasi salah satu badan penguatkuasaan yang seharusnya menjaga badan-badan kuasa yang lain. So itu habis isu Azam Baki. Dan akhir sekali saya just nak maklumkan kepada tuan, -tuan dan perempuan sekalian. Ada yang tahu, ada yang mungkin tidak tahu. Semalam jam 7.23 petang, kita telah terima satu email daripada peguam terbaru Datuk Ustaz Anwar Ibrahim yang mana akhirnya peguam terbaru Datuk Ustaz Anwar Ibrahim telah mengesahkan bahawa mereka tidak ingin teruskan rayuan bagi lapan soalan undang-undang. Kemudian mereka telah menghantar bersama dengan surat tersebut satu notis perberhentian untuk menyatakan mereka tidak ingin teruskan rayuan terkait lapan soalan undang-undang tersebut kami membantah surat tersebut kerana walaupun Datuk Seri Anwar Ibrahim ada hak untuk memohon rayuan itu ditarik balik kami bersetuju tapi kamu ma kami mahu permohonan itu dibuat di mahkamah terbuka bukan melalui pemfailan notis saja seperti mana tuan-tuan dan puan-puan saya tahu ini merupakan peguam Datuk Seri Anwar Ibrahim yang keempat Kedua, ini merupakan satu percubaan yang kami percaya untuk delay atau melambat-lambatkan proses kehakiman daripada Jun 2025 di mana Yusof Rauta sepatutnya hadir ke mahkamah beri keterangan dalam kes yang mana dia failkan tindakan saman kerana serangan seksual yang dia dakwa oleh Anwar Ibrahim ke atas beliau sepatutnya bicara itu pada Jun 2025 sekarang Dah masuk lebih kurang berapa bulan? Sembilan bulan lebih dia tak berjalan kes itu tiba-tiba nak tarik balik dan nak tarik balik pula tanpa perlu apa-apa uh, arahan daripada mahkamah kita rasa tidak betul. So kita dah failkan bantahan kita dan kita harap mahkamah akan mempertimbangkan permohonan kita jangan biarkan sesiapa untuk sesuka hati menarik balik rayuan kalau ada pihak yang tak puas hati perlu dengar di hadapan panel tiga yang arif hakim mahkamah rayuan supaya isu terkait ini waktu yang lama penukaran peguam cara pos yang kita telah usulkan untuk seorang terfalkan hujahan dan sebagainya sehingga sekarang mahkamah belum beri jawapan yang beri kita tarikh berikutnya untuk Yusof Rauter di mahkamah sivil uh, ini adalah pengurusan kes pada 19 Februari 2026 di mana isu ni akan dibangkitkan balik dan bagi rayuan jenayah pula 39B dan akta sejata yang mana Yusra Rauta dibebas dan lepas pada 12 Jun 2025 adalah pada 15 Mac 2000 uh, sorry 15 Jun minta maaf 15 Jun 2026 di mana pendakwa raya setakat ini masih ingin meneruskan uh, rayuan mereka terhadap Yusra Rauta. Terima kasih semua. Uh, guam baru meneruskan uh, uh, peringatan kedua mereka menyatakan bahawa mereka baru sahaja terima arahan daripada anak guam untuk tidak berminat meneruskan dengan rayuan kami tak tahu sebabnya, sebab itu antara lain kita perlu tahu, sebab kerana ia memakan masa yang lama bicara sepatutnya tahun lepas sampai sekarang tak berjalan lagi bicara dan tiba-tiba pada hari terakhir yang sepatutnya pihak-pihak masukkan hujahan musuh Rauteri ikut arahan mahkamah dah masuk ujahan mereka sehingga semalam tak masuk ujahan dan tiba-tiba berikan pula alasan untuk menarik balik rayuan kita nak dengar perkara itu di mahkamah terbuka bukan senyap-senyap dengan falkan lukis perbencian seperti itu saja. ok cuma saya ingat kes di Johor eh? kes, uh, kes di Johor eh? uh, apabila uh, peguam serafik memohon apabila kita dapat offer Ram Anand iaitu daripada Bloomberg kena faham eh, kes Johor ni kerana ada satu orang yang kita yakini dalam kerajaan membocorkan maklumat kepada uh, sama ada maklumat betul atau maklumat salah tu satu perkara dia beri maklumat kepada Bloomberg menyatakan bahawa sehingga membabitkan nama yang di-Pertuan Agong yang di-Pertuan Agong dalam membuka kasino di Forest City Baik Jadi oleh kerana itu uh, Dah panjang-panjang dah sampai ke peringkat Prima Fase Saya dipanggil untuk bela diri. DPP offer uh, Ram Anen, eh, Penulis Bloomberg ini untuk menjadi saksi Pembelaan Jadi kita boleh ambil lah Ram Anan Tetapi Dalam mahkamah Untuk cross check Untuk dapat uh, angle pembelaan yang lebih baik Uh, saudara Rafiq, peguam kita telah minta uh, supaya diberikan sekali 112. Iaitu apa rakaman percakapan polis tu. Rakaman cakap apa, polis esat apa. Supaya kita boleh cross-check dan kita boleh cari angle pembelaan yang terbaik. Okay. Di mahkamah session Johor Baru, uh, yang Arif Hakim telah membenarkan dan mengarahkan DPP menguruskan serah pada peguam kita. Malangnya DPP bantah. DPP bawa ke mahkamah tinggi. Yang kita pun pelik kenapa bersungguh-sungguh sangat jangan bagi. Kan? Ya. Dan mahkamah tinggi pula menerima bantahan tersebut dan akhirnya kita akan bawa ke mahkamah Ayu. rayuan di Putrajaya. Panel 3 Hakim. Okey. Tak Sebelum dapat tarikh terima. lagi. Tak dapat tarikh lagi. Okey. Tetapi yang menariknya apa? Apa benda yang nak disuruhkan? Adakah pemberi maklumat Bloomberg itu sama seperti pemberi maklumat Bloomberg kali ini? Adakah? Kan? Dan akhirnya kerajaan ni penuh berahsia hengki hengki dan tiba-tiba tak semuanya benda hari ini Rafizi Ramli pula boleh cakap saya bersedia untuk SPRM serbu rumah saya. Jadi eh rakyat ni susah. Engkau ni main apa dekat atas ni? Sama-sama engkau orang, hengki-pengki, kan? Mereka sama sendiri kan itu? Kerajaan hari ini sebenarnya kerajaan yang tak kompeten dan tak beli pun isu rakyat. Isu rasuah hanya jadikan perang penyedap ucapan semata-mata. Cuba, adakah ia ada efek kepada segala perlahan yang kita tak berhati tu dengan skandal bomba akan Sudah tentu sebab sekarang ini, ini membuktikan ada kepentingan siasat uh, ataupun berlaku pertembungan ke kepentingan simpan uh, sudah tentu kan okey terima kasih semua okey tu kita minum bawahlah pasal ni pasal